Assalamualaikum dan salam serawakku sayang. Bulletin Ukas edisi tengah hari 1 Oktober 2021 bersama saya Vivi Amir Zaika. Memulakan berita tengah hari dengan Menteri Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi Sarawak, Datuk Amar Michael Manin Jawong, melakukan lawatan mengejut ke Pusat Pemberian Vaksin PPV Dewan Masyarakat Serian dan PPV Dewan Masyarakat Terbedu pada Khamis. Lawatan ke kedua dua PPV berkenaan adalah bagi meninjau operasi vaksinasi melibatkan murid-murid berusia 12 tahun dan pelajar berusia 16 dan 17 tahun. Kehadiran beliau yang diiringi oleh pegawai pendidikan daerah Serian, Charlie Unggang turut memberi semangat dan sokongan moral kepada pelajar supaya tidak merasa takut apabila menerima suntikan vaksin COVID-19. Hadir sama mengiringinya ialah Adun Kedup, Martin Ben, Adun Bukit Semuja, John Ilus, Setiausaha Politik kepada Ketua Menteri Sarawak Dr. Simon Sinang Bada dan Pegawai Daerah Terbedu Joseph Liao. Sementara itu, Ketua Penyelaras PPV Terbedu Dr. Sharmira Muhammad Radzi berkata, seramai 402 orang pelajar menerima suntikan dos kedua vaksin COVID-19. Katanya semua pelajar terbabit dari sekolah menengah kebangsaan SMK terbeduk sahaja manakala program vaksinasi untuk pelajar SMK terbakang akan bermula dari 1 hingga 3 Oktober 2021. Laporan seterusnya, peratusan kategori klinikal 1 dan 2 kes positif COVID-19 di Sarawak yang menunjukkan purata hampir 100% menjadi faktor kepada penilaian bagi wabak itu kurang berisiko. Menteri Muda Pembangunan Perindustrian Sarawak merangkap adun batang Ai, Datuk Dr. Malcolm Musen Lamoh berkata dalam tempoh dua minggu ini hampir semua kes positif COVID-19 yang dicatatkan adalah dalam kategori tersebut. Uh, nanti kita mendapat statistik kedua tiga minggu itu sudah, Mayu kesnya kategori 99% kategori 1 dan 2. Ertinya ia boleh dianggap kita bakal penyakit biasa, penyakit rengak, penyakit demam ya. Berarti yang ada itu merik uh, uh, penyakit ke teruk kita mengujung kenyawa. Ya. Nyalai dari segi program vaksinasi dalam pelabak menua Sarawak paling tinggi dari segi purata dari segi persentase. Nyalai hati aku mengenak peluang tu ngari kami rehat batang Beri saya terima kasih ngai ya. perintah bersanis perintah uh, GPS. sudah enggak program ke uh, ngintu rakyat, kalau keluar kita dari penusah ke Beliau berkata demikian ketika memberi pandangan bagi persediaan negeri ini melangkah kepada fasa endemik. Terdahulu beliau menyempurnakan program Terima Kasih Frontliner 2021 di Lubuk Antu pada Kamis. Datuk Dr. Malcolm menambah jumlah kes positif COVID-19 yang masih menunjukkan tren meningkat merupakan hasil daripada usaha berterusan kerajaan negeri mengadakan saringan kesihatan di kalangan rakyatnya. Uh, aku ke dalam komiti STMC tang hari ke temu aku nama ke bah ke sekretari tinggi laban mayu uh, mayu hagi uh, tes uta de dadu saringan mayu hagi tang aku nak nemu negeri buka itu ban menua Sarawak kita paling ketat ya eh? artinya cara kita ngetes sidaya uh, lebih menyeluruh hari menua buka Ah uh, tu perkara ke mana? Ritanya kita hendak boleh ngelalai, hendak ngelalai ke utai ke eh? Dalam pada itu Datuk Dr Malcolm turut merakamkan penghargaan kepada Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS yang meneruskan program Terima Kasih Frontliner bagi menghargai peranan dan jasa petugas barisan hadapan. Terbahaya aku beri saya terima kasih dari pihak uh, UKAS kepada kerajaan negeri GPS sudah beri tapat um, saguati tau ka ngagai meri tanda meri terima kasih agai bala orang frontliners kelebih lagi di uh, kuasa luar tu aku uh, berasa berasa menghati amat porga barang yang nak mayuah tang tanda kena netap ke kita meri meri jasa ya kita aku dah meri jasa ngagai kita mayan nulung uh, bala kita ke depan pandemik maya Mereka tahu ya Yalah, terima kasih kepada UKAS untuk bersama direktor. Program Terima Kasih Frontliner Anjuran UKAS pada kali ini dianjurkan di Engkelili dan lubang antu yang melibatkan sebanyak 300 bakul sumbangan. Program tersebut turut dihadiri pengarah UKAS, Samad Junai. Berita selanjutnya, Program Terima Kasih Frontliners 2021 anjuran Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS diteruskan bagi menghargai peranan dan jasa petugas barisan hadapan. Pada kali ini program diadakan di Engkelili dan Lubukantu yang melibatkan sebanyak 300 bakul sumbangan. Program dimulakan dengan menyantuni petugas barisan hadapan di sekatan jalan raya SGR Engkelili dan seterusnya di klinik kesihatan Engkelili. Pos Kawalan Perintah Kawalan Pergerakan PKPD di Danau, SJR Entugam, Kompleks Imigresen, Kastam Kuarantin dan Keselamatan ICQS Lubuk Antu, Klinik Kesihatan Lubuk Antu, Jawatan Kuasa Perancang Gerakan JPG Lubuk Antu dan Pusat Kuarantin Batang Ai. Program tersebut disempurnakan Menteri Muda Pembangunan dan Perindustrian Sarawak merangkap adun batang Ai, Datuk Dr. Malcolm Musen Lamoh dan turut dihadiri pengarah UKAS Samad Junai. Petugas barisan hadapan yang ditemui turut merakamkan terima kasih kepada UKAS dan menyifatkan program tersebut sebagai motivasi kepada mereka untuk terus komited meneruskan tanggungjawab. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak kerajaan negeri melalui UKAS kerana datang sudi ke tempat SGR di Simpang Engkilili untuk memberi bantuan kepada Polenas. Dan saya juga berterima kasih kepada semua uh, orang ramai kerana prihatin tetap uh, tentang COVID ni dan uh, memberi kerjasama kepada pihak polis ataupun kolena yang bertugas sepanjang COVID ni. Anggota polis berjumlah empat anggota, satu ship dan rela pun ada empat juga. Kita bertugas bergilir-gilir lah. Lagipun memandangkan sekarang kita kekangan anggota melibatkan lockdown lagi SJR Benteng, SJR di Inkliri dan Seriaman kita terpaksa bagi-bagikan tugas kepada anggota yang walaupun anggota kami sedikit tapi kami dapat melaksanakan tugas yang diamanakan dengan baik sekali lah. Pada pagi ini saya mau mengucapkan uh, ribuan terima kasih kerana sudi datang untuk uh, menjunguk kami orang di kompleks SIKS tu. Jadi kita sebagai frontliner di sini uh, rasa berterima kasih lah kerana sudi datang uh, walaupun pada hari yang uh, tidak berapa baik pada hari ini dan bulan ini, tahun inilah. Uh, selain daripada itu uh, kami orang di sini ada tujuh agensi yang bertugas. Uh, kita ada antara dia adalah Jabatan Pertanian, Jabatan Migration, Custom, uh, JPJ, kita ada wakil. Kami frontliner ba pusat korinti mata ai mare terima kasih ngagai uh, uh, ukas te udah mare semangan ngagay ngagay kami dito Dalam pada itu para ibu bapa diseru untuk memberikan sokongan dan kerjasama terhadap program imunisasi remaja yang sedang giat dijalankan di negeri ini. Menurut penyelaras pusat pemberian vaksin PPV Dewan Serbaguna Majlis Daerah Lubuk Antu Dr. Muhammad Ismail Ahmad, ibu bapa tidak perlu was-was kerana vaksin COVID-19 telah dibuktikan selamat. Eh uh, nasihat saya dapatkan uh, vaksin uh, secepat yang mungkin untuk uh... Anak-anak uh, kepada ibu bapa untuk supaya tidak disahulah uh, kerana uh, vaksin yang kita berikan adalah Pfizer yang uh, apa nama uh, ya, yang sudah ada kajian awal yang menunjukkan keberkesanan Pfizer lah. Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa program Terima Kasih Frontliner 2021 di Lubuk Antu pada Kamis. Tambahnya setakat ini seramai 750 remaja berusia 12 hingga 15 tahun di daerah Lubuk Antu telah melengkapkan dos vaksin COVID-19 dan 500 lagi telah mendapatkan dos pertama turut senada penyelaras PPV Dewan Kompleks Sukan Lubuk Antu Margaret Minong yang menggesa ibu bapa khususnya di luar bandar agar tampil membawa anak mereka yang berusia 12 hingga 17 tahun untuk mendapatkan vaksin. Jadi untuk program ini kita berharap uh, ibu bapa lebih-lebih uh, lagi yang berada di hulu sana untuk menghantar anak-anak mereka yang berumur genap 12 tahun sehingga 17 tahun untuk datang ke dewan pusat pemberian vaksin kita di Lubuk Antu untuk mendapatkan vaksinasi anak-anak mereka dan juga kepada ibu bapa ataupun anak yang belum bersetuju untuk mendapatkan vaksinasi silalah datang ke PPV Lubuk Antu untuk mendapatkan vaksinasi jika masih ada keraguan boleh datang kepada kepada kita di klinik kesihatan Lubuk Antu untuk mendapatkan penerangan yang lebih lanjut mengenai vaksinasi kepada anak-anak kita dalam pada itu, antara ibu bapa yang ditemui Umar Naning dari rumah Engkabi San Semaju Engkelili memuji usaha kerajaan negeri dalam memastikan rakyatnya mendapatkan vaksin. Saya terima kasih ya, saya kerajaan negeri Sarawak. Lawan, kalau kita Sarawak, atau seluruh Malaysia Sarawak, atau orang kapal yang ada jampat, mereka rakyat vaksin. Saya terima kasih ya, saya Ketua Menteri Sarawak, Abang Jo. Manakala bagi Angela David Ujan dari Nangas Sepayang Engkari, pemberian vaksin kepada remaja penting sebagai persediaan anak-anak sebelum sesi sekolah bermula. Ah, uh, terima kasih ngagai perintah. Laban kuda merek besin percuma ngagai kami semua rakyat di Sarawak di Tau. Aku megak gagati, laban semua nembias sekolah, sanggup nembak besien tahu, lalu semua bersetuju ke besien kena nyaga pengerai, pengerian ketubuh dari rempuh, lalu piak mega arak kemanya sida sekolah, sidat yang ada nangilah belajar laban dan nembak besinya deh. Manakala di Saribas Seramai 488 pelajar sekolah menengah kebangsaan SMK Saribas menerima suntikan vaksin COVID-19 jenis Pfizer baru-baru ini. Adun Saribas Muhammad Razif Zitam telah membuat tinjauan di program vaksinasi tersebut bagi memastikan proses vaksinasi berjalan dengan lancar. Dalam pada itu, terdapat 78 pelajar sekolah yang turut hadir untuk mendapatkan suntikan vaksin dos kedua. Sehubungan itu, Adun Saribas mengucapkan tahniah kepada pihak sekolah kerana telah berjaya menyediakan lokasi lokasi SMK Saribas sebagai tempat vaksinasi para pelajar. Beralih kepada laporan seterusnya dengan ADUN Simunjan Aula Dres sekali lagi turun padang bagi menyemarakkan program ziarah UKAS Semarak Kemerdekaan bagi DUN Simunjan pada Khamis berucap ringkas semasa majlis perasmian program ziarah ukas di rumah rehat Sri Simunjan. Beliau memberitahu program itu amat bertepatan dalam mengaspirasikan semangat jiwa merdeka dan patriotisme yang kental di kalangan rakyat. Menurutnya program yang bertemakan semarak kemerdekaan akan memberikan kesan mendalam dan melahirkan semangat kecintaan terhadap negara. Walaupun majlis ini dibuat kita zahirkan serta, serta harapan saya tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian dapat menghayati intipati tema semarak kemerdekaan ini dengan penuh semangat perjuangan demi negara tercinta. Sementara itu, beliau menyeru kepada semua ketua masyarakat dan ketua kaum KMKK di kawasan Simunjan supaya dapat memainkan peranan bagi memastikan penularan COVID-19 dapat diputuskan. Dalam majlis sama, beliau turut menyerahkan kit bendera Malaysia dan bendera Sarawak serta keperluan pencegahan virus COVID-19 daripada pihak UKAS kepada KMKK di kawasan Simunjan. Beliau turut menyerahkan bakul makanan kepada wakil pesara anggota keselamatan iaitu veteran ATM atau waris-waris mereka di Katibas pula. Sebanyak 46 jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung, JKKK dan Persatuan menerima geran projek kecil luar bandar MRP berjumlah keseluruhan RM561,000. Penyerahan cek telah disempurnakan oleh Ketua Pemuda Katibas, Zuli Ambrose, bagi mewakili adun Katibas dan diadakan dalam 9 sesi sebagai mematuhi prosedur operasi standar SOP ditetapkan. Dalam pada itu Zuli berharap JKKK yang menerima cek MRP menggunakan sebaik-baiknya peruntukan yang diberikan untuk manfaat masyarakat. Dari sudut politik pula beliau menyeru supaya rakyat terus bersatu menyokong kerajaan gabungan Parti Sarawak GPS dalam pilihan raya negeri akan datang untuk menjamin kesinambungan pembangunan di kawasan luar bandar. Tumpuan seterusnya mengenai laporan harian COVID-19 dengan Sarawak merekodkan sebanyak 2,487 kes baru dan menjadikan jumlah kumulatifnya meningkat kepada 209,624 kes pada Khamis. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS dalam kenyataan media memaklumkan 2,472 kes atau 99.4% adalah dari kategori klinikal 1 dan 2. Manakala 15 kes atau 0.6% adalah kategori klinikal 3, 4 dan 5. Berikut menunjukkan pecahan kes-kes positif COVID-19 mengikut daerah. Sementara itu, JPBNS turut memberitahu sebanyak 15 kes kematian telah dilaporkan melibatkan pesakit berusia 56 tahun hingga 95 tahun. Dalam perkembangan sama, JPBNS memberitahu satu kluster komuniti telah diisytiharkan di Limbang iaitu kluster Batu Lapan Jalan Kubung. Enam kluster pula telah diisytiharkan tamat iaitu seperti berikut. Sekian edisi tengah hari bersama saya Vivian Mirzaika dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di Youtube. Sebelum mengakhiri buletin UKAS, pada 2 Oktober iaitu esok akan berlangsungnya World Arabistay 2021 Sarawak secara hybrid virtual yang akan dirasmikan oleh Timbalan Ketua Menteri Sarawak Datuk Amar Douglas Ugah Embas. Salam UKAS!